السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala 'abdika wa rasulika Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi al-mujahidin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin amma ba'du Faya ibadallah Ittaqullah Usikum bitaqwallah Wa ta'atih La'allakum tuflihun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Supaya kita menjadi hamba Allah yang dikasihinya Hamba Allah yang disayanginya Hamba Allah yang sentiasa mendapat naungan limpahan rahmat dan kasih sayang Allah Azza wa Jalla apabila kita melakukan ketaatan dan meninggalkan maksiat dan kemungkaran. Para jemaah sekalian, hari ini 29 Safar 1445 bersamaan dengan 15 September 2023. Tajuk yang kita bincangkan di sini ialah amal jariah. Pahala berterusan selepas mati. Para jemaah sekalian, di antara pintu-pintu kebaikan yang Allah buka untuk kita. Di antara pintu-pintu kebajikan yang tidak terputus selepas kita tiada. ialah iaitulah bab sedekah jariah sedekah yang berterusan pahala sedekah ni ada banyak jenis ada banyak pelbagai jenis tapi yang kita sebut di sini iaitu sedekah yang berterusan pahala dia panggil sedekah jariah lawan kepada sedekah jariah ni yang kita bimbang juga maksiat maksiat jariah maksiat yang berterusan tuan dia mati maksiat dia berlegar dengan fitnah-fitnah yang ditaburkan poster-poster yang diedit video-video reaction yang tersebar maka semua itu mengundang bala dalam kubur billah sempena dengan perbincangan kita tentang sedekah maka kita ambil firman Allah Ta'ala yang mengingatkan kepada kita innal a'udzubillahi minasyaitanir rajim innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradullaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim sesungguhnya orang-orang yang bersedekah laki-laki yang bersedekah dan juga perempuan yang bersedekah mereka ini dikira sebagai orang yang telah memberi hutang kepada Allah Azza wa Jalla. Siapa nak beri hutang kepada Allah? Bersedekah. Sedekah yang kita beri dianggap seperti memberi hutang kepada Allah Azza wa Jalla. Maka para jemaah sekalian ini yang penting kita cari sebab Allah Taala bila kita berhutang kepada Allah bermakna Allah Taala akan bayar. Jangan salah faham seperti Yahudi faham dia kata oh Tuhan pun apa ni miskin juga sesak juga minta sedekah dengan orang juga kita kata itu mengarut punya pahaman maksudnya kita beri sedekah kepada Allah beri hutang kepada Allah artinya pahala itu dijamin akan dibayar yudha'afu lahum walahum ajrun karim nasyaya Allah Ta'ala akan gandakan kepada mereka pahala-pahala dan bagi mereka balasan yang cukup mulia Suratul Hadid ayat 18. Di sini para jemaah sekalian ulama tadabbur ajak kita teliti kepada ayat. Yang pertama siapa dia sedekah? Qardan hasanan, beri bagi hutang kepada Allah, Allah Taala akan gandakan bayaran. Yang kedua ajrun karim, balasan daripada Tuhan yang sangat pemurah dia tidak bayar satu sama satu tapi Allah bayar satu dengan syurga maknanya nilai yang cukup berharga standard yang cukup tinggi sebab yang membayarnya Allah yang pemurah yang karim maka bayar bayaran dia bukan mengikut apa yang kita buat tapi mengikut apa yang dia nak diberi surah al-hadid ayat yang kita baca tadi dalam suratul hadid ayat 18 kemudian para jemaah sekalian bila kita sebut tentang objektif khutbah Jumaat khutbah Jumaat ini satu rukun yang mesti dibaca pada hari Jumaat sebelum solat Jumaat maka tentulah makasih dia tujuan dia besar kerana itu khotib mesti menyampaikan kepada makmum, pada pendengar isu-isu yang berlaku dalam masyarakat. Bukan seronok pakai baca tak tahu apa berlaku di depan kita baca seketah kita ni macam kita duduk di alam lain kita kata la. Selain daripada bertujuan untuk meningkatkan kesedaran, kefahaman tentang ibadat khusus kepada Allah Taala, khutbah juga berperanan untuk menampilkan image dan keindahan Islam dalam kehidupan hidup sehari-hari bermula dari awal pagi sehingga selesai rutin harian sehingga berakhirnya 24 jam Anna selalu buat kira-kira matematik dengan para jemaah sehari satu malam 24 jam satu jam ada 60 minit bermakna kita ada 1440 minit satu hari tuan-tuan ambil senarai ini isikan apa benda yang kita isi dalam masa 1440 minit. Kalau diisi dengan kebaikan falyahmadillah. Kalau dia isi dengan maksiat falyatub ilallah. Kalau dia isi dengan perkara kosong, kita katilah kerugian yang amat nyata. Allah beri pada kita peluang untuk menambahkan amalan tapi kita hanya menambahkan makanan lengkaran hidup ini semuanya akan dianggap ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala jika dikerjakan dengan niat ikhlas sehinggalah masing-masing menemui ajalnya dalam tempoh hidup inilah manusia diberi peluang untuk membuat yang terbaik dan cemerlang sebagaimana firman Allah taala dalam ayat yang selalu kita baca pada waktu malam allazi khalaqal mauta wal hayaa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur artinya Allah lah yang mentakdir adanya mati dan hidup Allah mula dalam ayat surah al Mul. ini ayat 2 mati hidup ibarat kita dulu mati belum ada lani kita hidup tak lama lagi wallahu alam bila tarikh kita mati pula kamu dan kita hidup balik dibangkit di akhirat tak akan mati sama ada kita di syurga Allah maja'na min ahliha ataupun orang itu dicampak dalam neraka wal'iyazubillah kenapa Allah Ta'ala bagi kehidupan hidup atas dunia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala untuk menguji dan menzahirkan keadaan kamu siapakah di antara kamu yang lebih banyak amalannya dan dia Allah Ta'ala maha berkuasa membalas amal kamu lagi maha pengampun bagi orang yang bertawabat Allah Ta'ala nak tengok ayyukum ahsanu amala orang yang elok amalannya jadi elok amalan di sini kata Syekh Al-Fudail Ibn Iyad rahimahullah mana-mana -amalan, amalan nak jadi elok nak jadi comel nak diterima oleh Allah mesti melalui dua syarat yang ketat syarat yang pertama amalan itu dibuat secara ikhlas kerana Allah Azza wa Jalla syarat yang kedua mutaba'atun nabi sallallahu alaihi wasallam ikut hak nabi aja. Jangan reka dalam ibadat Kita diminta supaya mereka fashion Mereka bangunan Tapi bukan mereka ibadat Ibadat sudah selesai Para jemaah sekalian dari segi kenyataan pula Setiap manusia tidak sama kedudukannya dari segi status pemilikan harta Ada yang kaya dan ada yang miskin Manakala Islam pula jelas tidak membezakan status antara kaya dan miskin ini Sebagai penghalang untuk mendapat reda Allah Kerana kedua-duanya adalah ujian Allah uji orang kaya, nak tengok dia syukur ke tidak Allah uji orang miskin, nak tengok dia sabar ke tidak Secara hakikat Kedua-duanya juga tidak akan menambah kemuliaan seseorang manusia Kerana aras parameter takwa saja yang akan diambil kira oleh Allah Azza wa Jalla. Firman Allah Taala dalam surah Ar-Rum Awalam yaraw anna Allah yabsutur rizqalim man yasha'u wa yaqdir inna fi zalika laayatil liqaumi yu'minun. Artinya dan tidaklah mereka memperhatikan bahawa Allah yang melapangkan rezeki bagi siapa yang dikehendaki kita 45 beradik pun berbeza-beza ada yang ketat, ada yang lega dan Allah Ta'ala dan dia pula yang membatasi bagi siapa yang dikendaki sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang beriman surah Ar-Rum ayat 37 menyedari keadaan ilah sebagai seorang muslim Allah menggesa mereka yang kaya supaya bermurah hati menolong mereka yang susah dari kalangan fakir miskin oleh itu orang kaya dicela bukan kerana kekayaannya tetapi kerana kegagalannya menggunakan hartanya pada jalan yang diperintah oleh Allah Azza wa Jalla kalau kita kata kaya itu dicela sudah pasti Nabi larang menantu dia dua kali Osman bin Affan berniaga Nabi nasihat kepada Abu Rahman bin Aun supaya berhenti lah bisnes, mari kita duduk berkampung di Sofah di pondok Madinah ni. Nabi tak larang. Tetapi yang dicelanya orang kaya ni apabila salah guna harta. Sekarang ni kita tengok di antara orang kaya-kaya yang mudah naik dia panggil influencer. Hak duk main TikTok, duk main internet ni laju kekayaan dia. Kalau mereka syukur, alhamdulillah, kalau mereka kufur siapa mereka laki-laki pun nak jadi perempuan kita kata na'udzubillah. ataupun hari-hari hidup -hari tayang kemas dengan perak yang dimiliki kita kata berhati-hati arwah korun dulu pun orang miskin Allah uji dia dengan kekayaan maka dia lompat lawan Nabi Musa AS kita kata itulah ujian dan orang miskin juga diuji oleh Allah azza wajalla. Dengan kemiskinan sepatut kita miskin kita tawadha. Kita merendah diri kepada Allah. Kita bersimpuh di hadapan Allah minta Allah Taala ubahkan kehidupan kita. Bukannya pakai miskin tak pakai duit tunggu. Tunggu rezeki orang hantar mari. Yang perempuan yang berkembang kata baju pun tak pakai. Kita kata bila lah orang nak selesai masalah. Kita NGO-NGO kebajikan ni pun nak bagi nak nak gitu lu pun rasa lemah. Nak pergi tulur rasa lemah Kalau orang miskin ni jinak dengan masjid Masjid akan bantu Tak ada orang masjid yang kerah kepala Kerah hati Tak mau tengok orang senang Tak mau bantu ahli jemaah Tidak Tapi masalah jemaah tu tak nak mari Ini masalah kepada kita Bila kita panggil dia mari ambil barang Mari Tanya dia mari semaya ke tak Tak Jawapan betul Dia tak keluk kelik Silap-silap Jemaah mari ke tak Jarang-jarang Miskin apa sekarang ni? Miskin dunia, apa-apa kedana di akhirat dahsyat tuan-tuan. Nas'alullah -tuan. al-afwa wal-afiyah. Ini yang kita bimbang. Maknanya orang miskin, kalau dia sabar, Allah angkat darjah dia. Sehingga diruayat dalam hadis, orang miskin mendahului orang kaya di akhirat masuk sampai ke syurga 500 tahun. Dulu daripada orang kaya. Bukan sebab dia hebat, sebab dia tak ada kira-kira. Haja kita pergi travel lah. Kita travel tak bawa beg. Custom tengok dia nak check apa? Jalan je lah. Yang kawak ni lima beg besar-besar belakang. Ha, berhenti dulu kita semak. Dia lambat lah nak sampai. Jangan salah faham hadis ni. Uh, ada setengah orang yang salah guna hadis ni. Dia duduk cerca sahabat-sahabat Nabi yang kaya. Kita kata lah kekayaan dia. Bila dia masuk dalam syurga, darjat dia tinggi. Sebab dia bantu orang. Dia sedekah. Dia zakat. dia Banyak lagi. Jadi jangan salah guna fakta. Untuk nak menghentam satu pihak yang kita rasa jadi mangsa kita jangan. Para jemaah sekalian, bagi mengimbangi perkara ini dan bijaksana mengurus kehidupan dunia sesuai dengan apa yang ditakdirkan oleh Allah Azza Wajalla. Ya. Allah takdir kita kaya, apa yang kita nak buat? Allah takdir kita miskin, apa yang patut kita lakukan? Islam membuka seluah-luahnya jalan untuk beramal kebajikan sesuai kemampuan masing-masing firman Allah taala di akhir surah al-Baqarah la yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat artinya Allah tidak memberati seseorang melainkan apa yang terdaya olehnya dia mendapat pahala kebaikan yang diusahakannya dan dia juga menanggung dosa kejahatan yang diusahakannya surah al-Baqarah 2:86 jadi para jemaah sekalian, la yukallifullah. Allah tak berat lebih daripada kemampuan kita. Ini satu kaedah yang besar. Ada sebuah buku yang saya usahakan nama dia Islam adalah cara hidup. Menarik dalam buku ini kita menceritakan tentang taklif syarak. Keberatan syarak itu ada kalanya bila berat diringankan, bila ringan diberatkan. Itu kaedah yang menarik dalam Islam yang perlu kita belajar. Alhamdulillah kita dah mula baca kitab ini pada pagi Jumaat tadi dan kita akan sambung dalam siri-siri akan datang insya-Allah. Antara kaedah terbaik untuk beramal dengan yang sedikit ialah dengan berusaha membuat tabungan akhirat secara berterusan. Macam kita sekarang ni ya, ada orang yang bila masuk masjid dia bagi 1 Bila pergi tempat-tempat kebajikan, rumah-rumah orang yatim dia bagi. Bila pergi rumah orang miskin bagi sumbangan. Kita kata ini tabungan yang sedikit tapi berterusan ataupun yang besarnya satu istilah yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu dia panggil sedekah sadaqatun jariyatun sedekah yang berterusan dalam hadis sahih yang dikeluar oleh Imam Muslim rahimahullahu taala iza matal insan inqata'a amalu illa min salas bila mati seorang seorang anak Adam terputuslah amalan sendiri nak buat bacaan dia sudah mati dia nak mandi pun kena orang tolong mandi kecuali tiga pintu belum tertutup mudah-mudahan kita akan ambil ketiga-tiga pintu ini atau dua ataupun satu jangan tak ada yang pertama sedekah jariah kita sedekah yang berterusan pahala ulama hadis menjelaskan bahawa Al-Syekh Al-Syarbini Khatib rahimahullah kata sedekah jariah ini maksudnya wakaf makna wakaf kita sedekah di tempat yang digunakan untuk pembangunan yang kekal itu dia panggil wakaf wakafa maknanya ibunya ada diambilnya hasil itu mana wakaf sedekah jariah kalau sedekah kita bagi makan itu tak jariah itu sedekah yang habis tapi pahala dia banyak. Jangan kata tak ada pahala. Jangan salah faham pula. Ayah, aku tak nak dah, aku nak wakaf dah. Habis orang nak makan miskin nak makan apa? Jangan. Ada hadis lain pula. Hari ini oleh kerana kita bincang bab wakaf, saya fokus ke tajuk ni saja. Kalau kita bincang bab bagi jangan makan, kita fokus tajuk bagi makan. Maka pahala yang berterusan itu dia panggil terus jariah maknanya mengalir kepada orang yang melakukannya kita mati pahala tak mati. Maka kita budayakanlah sedekah wakaf secara sedikit-sedikit kita kata alhamdulillah. Timbullah sekarang ni istilah walaupun istilah yang saya tak tak guna tapi orang guna, netizen guna kita guna sikit. Istilah sedekah subuh. Sedekah apa lagi? Sedekah Jumaat. Sedekah hari raya, sedekah. Yang pentingnya dia cuba nak kaitkan waktu itu dengan dia nak sedekah. Sebenarnya sedekah ni boleh bila-bila masa, tak ada masalah. Kalau kata sedekah subuh ni sebab malaikat doa pada subuh. Malaikat itu juga doa pada waktu petang. Kenapa tak ada sedekah petang? Itu kita dah jelaskan dalam kuliah kita. Hari ini tidak ada penjelasan. Cuma nak bagi tahu bahawa istilah-istilah itu ada tepat, ada tak tepat. Tetapi bolehlah untuk dijadikan sebagai garis panduan. Supaya kita ingat nak sedekah. Maka itu dipanggil sedekah jariah. Yang pertamanya sedekah jariah. Yang kedua ilmu yang bermanfaat. Mana kita ajar orang perkara yang bermanfaat. Ajar Quran, ajar hadis, ajar sunnah, ajar kitab. Bahkan kita ajar ilmu, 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 ilmu kerja ni pun boleh pahala. Sebab dia kerja untuk cari nafkah, bukan kerja untuk nak kena ke orang, tak ada masalah. Cikgu matematik boleh pahala ke tak? Boleh pahala. Cikgu sains boleh pahala. Cikgu sihir, no. Tidak ada pahala. Cikgu kelentung orang, tidak ada pahala. Maknanya semua kita ni insya Allah ada pahala. Tapi pahala yang paling besar, ilmu yang bermanfaat untuk dunia akhirat. Itu yang paling besar. Yang ketiga, anak soleh yang sentiasa mendoakan insya Allah. Tuan-tuan yang masih ada anak ni, plan lah anak-anak kita yang boleh kita train. Jadi ustaz, jadi tuk lebay, jadi apa saja. Yang baik-baik insya Allah. Kalau tak ada anak, cari cucu. Baik, satu lagi hadis hadis tadi dalam muslim satu lagi hadis beberapa senarai pendek yang dikatakan sedekah jariah senarai pendek tuan-tuan tanda kita nak ambil beberapa sebanyak mungkin tadi tiga perkara ini kita tambah lagi wa anna abi hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alaihi wasallam inna mimma yalhaqul mu'minu min amalihi wa hasanati ba'da mautih di antara perkara yang didapati pahalanya selepas orang itu mati daripada kebaikan yang dibuat atas dunia ini ada tujuh perkara. Tambah tadi kita kemas ini tengok jadi berapa. Yang pertama ilman 'allamahu au nasharahu. Ilmu yang diajar kepada orang atau disebarkan. Mana sama ada kita ajar secara direct ataupun kita sebarkan video-video, maklumat-maklumat, kitab-kitab yang ditulis itu semua nasharahu. <tuh> Satu. Eh ustaz saya tak pandai nak mengajar. Awak sebarlah video-video yang bermanfaat ni. Risalah-risalah yang kita duk bagi ni tolong sebarkan. Ni siapa dekat dia pakai beti situ ya. Anak cucu tak baca pun apa yang dia dapat. Lah rugi. Tapi kalau benda tak sahih jangan disebar. Punah nama dia lagi tu. Itu yang pertama. Yang ni sekali dengan hadis tiga tadi. Aw waladan salihan tarakahu Ataupun dia meninggalkan anak-anak laki-laki dan perempuan yang salih dan salihah Yang mendoakan dia Dua Yang ketiga Mushafan warrasahu Quran Quran Kita pusakakan kepada orang Mana kita suruh orang baca Sekarang ni kalau kita minta derma Quran Ramai orang bagi Tapi dia letak mana Kita kena tengok kita nak letak Quran wakaf ni, kita pilih tempat ni orang baca ke tidak yang saya bimbangnya kita tengok masjid-masjid hari ni berdebu Quran Quran banyak orang baca tidak jadi kita kena pilih tempat-tempat yang yang orang baca yang keempat au masjidan banahu masjid yang dia bina sekarang ni kita nak bina masjid seorang tak mampu kita kongsi masjid ni harga 10 juta harga 2 juta harga 1 juta 500 ribu kita masuk setakat mana kita ada ada saham dalam tu insyaAllah Nabi kata kamaf hasiqata kalau mu boleh bina sebesar sarang burung pun cukup ada pahala. Yang kelima au baitan libni sabil libanahu ataupun rumah-rumah untuk pengembara kita bina. Kita buat homestay, kita bagi orang duduk free situ. Ha, tapi kalau kita orang kaya mari kita jadi hotel. Ha, boleh kita buat untuk orang pengembara dalam jalanan ataupun pengembara ke akhirat seperti kita bina pondok-pondok ni pondok untuk orang nak berjalan nak cari ilmu termasuk dalam tu kita bina asrama bina pondok au nahran ajrahu ataupun sungai yang kita alirkan kita nak ngalir sungai payah sekarang ni bila timbul isu di mana-mana kampung tak sampai air kita pergi boring air di situ ini termasuk dalam sedekah jariah selagi air itu mengalir segagi itulah kita mendapat minuman yang baik dalam kubur Allahu akbar betapa besarnya pahala yang kita usahakan tujuh au sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa ataupun sedekah apa saja kamu sedekah ketika kamu sihat ketika kamu takut miskin ketika kamu masih tamak sedekah tapi kalau kita ada buaya penuh di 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 hospital nak makan pun tak boleh, aku sedekah harta aku, boleh pahala, tapi kurang darjat nak banding hak ni. Tapi kalau sudah nazak baru nak sedekah, lah. tidak ada hak lagi, itu semua akan jadi hak orang miskin. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yal min ba'di mautihi. tujuh perkara tadi akan menghubunginya berterusan dia dapat pahala selepas dia mati hadzal hadis rawah ibn majah wa hasan jadi para jemaah sekalian mampu tak mampu kita hari ini untuk bekerja mencari pahala-pahala yang berterusan seperti yang saya sebut tadi maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam saya baca ringkas-ringkasnya satu hari Nabi tanya para sahabat siapa di kalangan kamu orang yang harta orang lain lebih disayang kepada harta sendiri kata sahabat tak ada orang Rasulullah kita mesti sayang harta kita pada orang lain khal kata nabi sallallahu fa inna ma lahu maqaddam. harta kamu yang menjadi milik kamu apa yang telah kamu gunakan tadilah hak kita guna pakai kita makan kita buat beli pakaian kita guna belanja pergi haji pergi apa ni kebaikan itu harta kita Wa ma lu marisihi ma akhar hak kamu tinggal lagi dalam akaun dalam bangunan dalam tu dalam ni tu dalam grant semua tak akan jadi hak orang kamu tak sebuah besar itu hak orang hadis ini dalam bukhari hadis yang seterusnya kata nabi sallallahu alaihi wasallam yatba'ul mayyitu salas bila seorang itu mati akan diikuti oleh tiga kumpulan ke kubur dua balik satu je bersama dengan dia yatba'u ahluhu wa maluhu wa amaluhu pergi kubur keluarga dia harta benda dia dan amalan kita kata anak dia betul pergi. harta benda rasa tak pergi dah eh kereta apa naik hok masjid tak Kada kadang-kadang pintu pun nak cabut dah kereta jenazah kereta dia besar baru beli masjid berapa dah tu berapa dia kereta hak besar-besar ni tak ada anak nak naik nak jenazah pok eh tak telefon ke masjid kereta mayat ada kereta mayat kereta pokmu tu mana jadi mayat tak siwa naik ke tak siwa. Nah, takut beratu kau macam mana. Tak bagi. Harta pun tak bagi. Pergi. pergi pun sikit-sikit. Maafkan Nabi kata tak apalah. Keluarga dia, harta dia balik. Wa yabqa amaluhu yang tinggal lagi hanyalah amalan dia. Allahumma ja'alna. Ya Allah jadikan kami orang yang cerdik. Harta kami biarlah menjadi milik kita. Curahkan hati kami perasaan pemurah. Suka menderma, suka berinfak suka memberi sumbangan kepada orang sehingga kita mati harta yang baik menjadi harta kita pahala dalam kubur yang berterusan amin ya rabbal alamin